السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الامين وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين amma ba'd muslimin muslimat sekalian bagi menambahkan lagi keberkatan majlis kita pada malam ini seperti biasa marilah sama-sama kita membaca dahulu ayat-ayat yang kita akan baca dan huraikan pada malam ini insya-Allah bermula daripada ayat 26 sehingga ayat 29 surah al-Baqarah sambungan daripada ayat-ayat yang telah kita baca sebelum ini ayat 26 sehingga ayat 29 سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يستحي أن يطرب مثلاً ما بعوضة فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به

وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, من الله الله من من الأرض أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا فاحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم اليه ترجعون هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وهو بكل شيء عليم, عليم. صدق الله العظيم مسلمين مسلمات يعني رحمة الله سكليان الله تعالى برفمن Innallah laa yastahi ay yadrab mthalam ma baguudta, fma fukha. Sesungguhnya Allah Taala tidak malu untuk membuat contoh perbandingan seumpama nyamuk, bahkan lebih kecil daripada itu lagi. فأما الذين amanu maka ada pun orang-orang yang beriman fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim maka mereka itu mengetahui mereka itu meyakini bahawa ia adalah benar daripada Tuhan mereka wa ammal ladina kafaru dan ada pun orang-orang kafir فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا mereka berkata apa yang Allah Taala kehendaki dengan contoh perbandingan seumpama ini yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi dengan sebab contoh yang dibawa itu Allah Taala sesakkan kebanyakan manusia dan juga dengannya Allah Ta'ala beri petunjuk kepada kebanyakan manusia. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasikin. Dan tiadalah ia akan sesak dengan sebab perumpamaan yang dibawa itu malaikan orang-orang yang fasik. Para ulama telah menyebut beberapa riwayat berkenaan dengan sebab nuzul sebab turunnya ayat ini di antaranya pendapat yang dikemukakan oleh ataupun riwayat daripada al-Hasan dan juga Qatadah mereka berkata ayat ini diturunkan oleh Allah Ekoran daripada sikap golongan Yahudi yang mengejek dan memperkecil-kecilkan perumpamaan yang Allah Ta'ala bawa dalam Al-Quran dengan menyebut lalat, menyebut Al-Ankabut iaitu labah-labah dengan menyebut nyamuk. Mereka berkata, "Ma yusbihu ma yusbihu hadza kalam Allah." Kalam Allah Taala apa seperti ini? Wa ma arada bi dhikri hadhihi al-ashya' al-khasisah apa sebenarnya yang dikendaki oleh Allah dengan menyebut perkara-perkara kecil yang hina seperti ini? Apakah ini kalam Allah? Sebut bahasa nyamuk, sebut bahasa lalat, sebut bahasa angkabut iaitu labah-labah. Berkenaan dengan lalat, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hajj ayat 73... Apa cerita lalat? Lala surah Al-Hajj ayat 73 Allah Taala berfirman Ya ayyuhannas nas duriba masalun fastami'u lahu Innal lazina Tada'una min dunillahi la yakhluqu dzubaba wa lahu wa in wa in wa in yaslubhum al-zubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu da'afa at-talib wal matlub wahai manusia telah dibawa contoh perumpamaan maka dengarlah kepada perumpamaan itu iaitu orang-orang yang orang-orang yang kamu seru kepada selain daripada Allah Ta'ala yakni menyembah ataupun melakukan syirik menjadikan mereka sebagai Tuhan yang kamu berdoa dan minta kepadanya mereka itu tidak dapat buat apa-apa lam yakhluqu zubaban Hatta seekor lalak sekalipun Tuhan yang kamu seru Selain daripada Allah Ta'ala itu Tak boleh nak buat apa pun Hatta lalak Dan lalak itu Kalau diambil sesuatu daripada mereka minhu, Mereka tak boleh nak mengelak Tak boleh nak halang Da'ufa talibu wal matlub lemah lemahnya orang yang menyembah dan yang disembah ini Allah Taala sebut berkenaan dengan lalat begitu juga dengan al-ankabut Allah Taala sebut dalam surah al-ankabut ayat 41 Matal alladheena ittakhadhu min dooni Allahi awliyaa kamathal al'ankabut ittakhadhat baytan wa inna awhana albuyuti labaytul 'ankabut law kaanuu Bandingan orang-orang yang mengambil tuhan selain daripada Allah sebagai aulia sebagai pembantu dan penolong mereka. Bandingan mereka ini seumpama labah-labah. Yang buat sarang dia. Sesungguhnya selemah-lemah sarang. Selemah-lemah rumah yang dibina. Ialah rumah ataupun sarang labah-labah. Kalaulah mereka itu tahu. Itulah perbandingan yang Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan mereka yang mengambil Tuhan selain daripada Allah. Sebagai awliya, sebagai wali. Sedangkan Allah adalah waliul mu'minin. Allah waliul mu'minin. Allah lah yang menjadi wali. Tuhan yang melindungi orang-orang yang beriman. Bukannya makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Yang dijadikan Tuhan oleh manusia Sedangkan ia adalah makhluk yang sangat lemah Semuanya mengharapkan Pelindungan daripada Allah Tiba-tiba makhluk yang lemah ini Dilantik Dijadikan sebagai Tuhan Sebagai wali Lemahnya Kedudukan mereka ini Seumpama lemahnya Rumah labah-labah Ataupun sarang labah-labah Jadi bila Allah Ta'ala sebut lala Sebut nyamuk Sebut labah-labah Maka golongan musyrikin Khususnya orang Yahudi Mereka mengatakan Inikah ucapan Allah Ta'ala ini ke kalam Allah? Apa sebenarnya yang dikendaki oleh Allah Ta'ala? Menyebut perkara-perkara yang khasisah. Yang lemah, yang kecil, yang hina ini. Maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini. Inna Allah <Suluh> la yastahi an yadriba ma ba'udah. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak malu Untuk mendatangkan pembandingan Apa sahaja Termasuklah Nyamuk Fama fauqaha Bahkan yang lebih Kecil daripada nyamuk sekalipun Allah Ta'ala tidak malu Untuk mendatangkan pembandingan itu Bahkan apa yang Allah Taala sebut seumpama nyamuk itu menandakan kepada kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kepada kita betapa hebatnya kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala lagi halus ciptaannya lagi nampak kehebatannya kebesaran dan kekuasaannya macam kita sekarang lah. Dulu handphone besar lengan. Anjing tengok. Dia berperut dah. Tak berani nak dekat. Kita akak telefon nak cakap, dia terbual lagi. Lah. Anjing, dia tengok handphone besar lengan, takut. Semakin hebat manusia, semakin canggih ciptaannya, semakin halus alat tersebut. Semakin kecil. Lagi kecil Rekaannya lagi menampakkan kebijaksanaan penciptanya. Perekanya. Betul tak? Dahulu, nak buka internet terpaksa buka eh, komputer. Sekarang di tangan. Boleh letak dalam poket. Boleh layari internet. Boleh tengok perkembangan. Bila-bila masa sahaja. Dengan size handphone yang kecil, kita boleh mengikuti perkembangan, boleh akses internet, seperti mana yang kita lakukan melalui komputer sebelum daripada itu. Maknanya lagi halus, lagi nampak kecekapan ataupun kebijaksanaan manusia yang reka alat tersebut. Betul tak? Itu sepatutnya dilihat Macam mana nyamuk Sistem Yang wujud Pada seekor nyamuk Yang sangat unik dan sangat menakjubkan Bagi sesiapa yang mengkaji dan menelitinya Kejadian-kejadian Ciptaan Allah SWT Yang terdiri daripada binatang-binatang ataupun haiwan seumpama itu. Fama fauqaha bahkan lebih halus daripada nyamuk. Fa ammal aamanu amanu fayalamuna annahu alhaqqu mir rabbihim. Ini sifat orang yang beriman. Apa sahaja yang datang daripada Allah ialah ia benar. Ia adalah perkara yang benar Yang mempunyai hikmah Dan ada faedah dan maknanya yang tersendiri Yang nak disampaikan Melalui perumpamaan tersebut Supaya manusia sedar Supaya manusia ni mari mikir Macam kihlalak tadi Allah Ta'ala bawa contoh mudah eh kamu pergi lantik makhluk sebagai tuhan. Nak cipta lalak pun tak mampu. Lalak ingat atas dahari pun tak boleh nak hamba. Adakah itu tuhan yang nak disembah? Enggak. Jadi Allah Taala sebut tu sebagai satu kebenaran. Untuk manusia berfikir dan merenung. daufat talib wal matlub. Lemahnya manusia yang menyembah dan juga ya yang disembah. Allah Ta'ala lah yang maha berkuasa di atas segala-galanya. Jadi orang yang beriman tahu. Apa yang Allah Ta'ala sebut itu adalah suatu kebenaran. Bukan benda yang sia-sia. Yang tidak ada apa-apa pengajaran Ataupun faedah Daripada daripada apa yang disebut itu Begitulah Perkara-perkara yang lain Apa yang datang daripada Allah Ialah ia suatu perkara yang benar Dan mempunyai hikmah Pengajaran Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina azaban nar ini orang yang beriman Rabbana ma khalaqta hadha batila wahai Tuhan kami tidaklah engkau ciptakan ini semua sia-sia tanpa apa-apa tujuan dan faedah yang tersendiri subhanaka fakina azaban nar Maha suci engkau maka selamatkanlah kami daripada azab api neraka. Ini orang yang beriman. Termasuklah apa jua perkara yang berkait dengan hukum hakam syariah Allah Subhanahu wa taala. Pasti ia membawa kebaikan dan kemaslahatan kepada kehidupan manusia. Bukan saja-saja. -saja. Siapa kita nak mengatakan ia tidak adil? Nak mengatakan ia tak sesuai? Belum masanya lagi kerana tak kondusif. Macam-macam. Kalau -macam. suasana so tak kondusif, kenapa pula undang-undang manusia hari ini boleh dilaksanakan? Alakah undang-undang Allah Ta'ala? Alasan kononnya tak kondusif. Soalan Allah, Allah Ta'ala itu tak tahu. Ya, sedangkan hukum Allah Taala itu lama dah diturunkan. Kita pun nak tanya juga. Kondusif tu apa kriteria dia? Apa sifat-sifat dia? Apa ciri-ciri dia? Sehingga memungkinkan ataupun sehingga ketika itu baru hukum syariah Allah boleh dilaksanakan. Bahkan hakikatnya ...pelaksanaan hukum syariah Allah Ta'ala itulah sebenarnya mewujudkan suasana kondusif. Sebab itu kita nak tahu apa maksud kondusif dan apa kriteria ciri yang dimaksudkan. Al-Imam Abdul A'la Al-Maududi Rahimahullah seorang ulama yang mengasaskan jamiah islami di Pakistan dalam satu wawancara oleh wartawan majalah Ad-Da'wah pada tahun 70-an. Bertanya kepada Al-Imam Abu La'ala. Mana nak didahulukan? Nak didik masyarakat dulu ke nak laksana hukum syariah? Kalau zaman sekarang ke? Tunggu suasana kondusif dahulu ke? Ataupun laksana syariah? Ayuhuma muqaddamun. Mana nak didahulukan? Kata Imam Abu Al-A'la Al-Maududi rahimahullah, "Kila huma fi an wahid." Kedua-duanya hendaklah berlaku serentak. Bahkan pelaksanaan hukum syariah itu sendiri adalah faktor yang membawa kepada terdidiknya masyarakat. Dengan penguatkuasaan undang-undang, masyarakat akan terdidik. Dengan akhlak yang baik, kerana merasa gerun Dengan hukum syariah Allah subhanahu wa ta'ala Rasa gerun Sedangkan nak sabit kesalahan bukan mudah Mula, Nak boleh sampai ke tahap Untuk dihukum rejam Untuk disebab dengan 100 kali sebatan Nak sampai ke tahap Boleh potong tangan Bukan satu perkara yang mudah Syarat-syarat yang sangat ketat Tapi bila sudah ditakningkan Rakyat dengar Hukuman dia potong tangan dah rasa gerung dah. Walaupun dia tahu bukan mudah untuk disabitkan kesalahan sehingga boleh sampai ke tahap potong tangan. Artinya dengan pelaksanaan hukum syariah itu sendirilah ia akan mewujudkan suasana kondusif. Jadi tidak ada walaupun satu perkara yang kecil, yang datang daripada Allah, yang tidak mendatangkan apa-apa manfaat Apatah lagi perkara yang besar seumpama peraturan hukum hakanda undang-undang Perkara kecil seumpama nyamuk yang dijadikan perumpamaan pun ada makna yang tersendiri Ada hikmah dia Ada pengajaran Ada makna kepada kehidupan manusia Apatah lagi hukum syariah Allah yang besar itu. Orang yang beriman fa ya'lamuna al-haqqu rabbihim. Mereka mengetahui dan mereka meyakini ia adalah suatu kebenaran daripada Tuhan mereka, yakni daripada Allah. Allah sendiri dah bagi jaminan. Pasti dia akan bawa kebaikan. Maka kita jangan merasa ragu Teragak-agak Kerana kita yakin Bila kita tolong agama Allah Allah Ta'ala akan tolong kita Ihfazillah. <tik> Yahfazka Jagalah kamu akan Allah Allah pasti akan jaga dan pelihara kamu Bagaimana jaga Allah? Yakni jaga Dengan maksud memelihara agama dia Ta'a dan menegakkan segala hukum hakam dia. Allah Ta'ala akan jaga dan pelihara kamu. Ini orang yang beriman. Wa ammal ladina kafaru. Fayaquluna madha aradallahu bihada mathala. Ada orang kafir. Mereka berkata apalah sebenarnya yang dikendaki oleh Allah dengan perumpamaan seumpama ini. Apa makna apa faedah sebut benda-benda ni semua? Apa sebenarnya yang dikendaki oleh Tuhan kamu? Wahai Muhammad. Mereka mempelekeh dan merendah-rendahkan. Apa yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sifat dan perangai orang-orang yang kufur kepada Allah. Sampai tahap mereka mempelekeh ya dan merendah-rendahkan mengejek perkara yang dipandang hina pada pandangan mereka kononnya ini semua sia-sia tak ada makna tak sepatutnya datang daripada Tuhan ya kamu wahai Muhammad sebagaimana yang kamu dakwa yakni Allah Tuhan yang maha berkuasa yang maha sempurna bersifat dengan segala sifat kesempurnaan tiba-tiba bawa contoh sebut benda-benda macam ni apa sebenarnya yang dikehendaki contoh seumpama ini? Ma aradallahu Allah nak apa? Apa tujuan? Apa kehendak Allah dengan contoh seumpama ini? Nak nak kabur apa? Ha begitulah. Ya. Jadi jangan ada di kalangan orang yang beriman. Kalau ada juga sampai tahap merendah-rendahkan <coughs> apa sahaja yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka itu tanda dalam dirinya ada sifat nifaq ya sifat munafik naudzubillahi min zalik kerana orang yang beriman dia yakin sungguh-sungguh tidak ada keraguan walaupun sedikit Jadi orang kafir mereka berkata Mada aradallahu bihadha matala. Apa sebenarnya yang Allah kehendaki dengan contoh perumpamaan seumpama ini? Yudillu bihi kathira wa, wa, yahdi bihi kathira. Dengan sebab perumpamaan seumpama itu, Allah menyesatkan ramai di kalangan manusia dan dia juga memberi petunjuk ramai di kalangan manusia. Ayat ini menunjukkan bahawa Hidayah adalah hak mutlak Allah Ta'ala Allah Ta'ala akan beri kepada siapa yang dia kehendaki Dan menyesakkan sesiapa yang dia kehendaki Tetapi Sesak ataupun petunjuk Adalah hasil daripada usaha manusia Cuma yang beri itu ialah Allah dan Allah Taala sudah memberikan jaminan Man jahada fina lanahdiyan nahum subulana Siapa yang bersungguh kepada kami nak cari kami nak kenal kami yang menuju kepada kami kami akan tunjuk jalan dia Kalau dia betul-betul nak mencari kebenaran Allah akan tunjuk jalan kebenaran Ya Tapi kalau dia tak mau dia tidak akan dapat petunjuk tersebut Sebagaimana Abu Talib Bapak saudara Nabi SAW Bukan sahaja jaga Nabi secara fizikal Daripada disakiti oleh pemimpin-pemimpin Musyriki Mekah Bahkan mempertahankan Islam yang Nabi bawa Sedia membela baginda Apabila golongan musyrikin Mari jumpa Abu Talib Menawarkan kepada Abu Talib Wahai Abu Talib Macam mana kalau kamu suruh Muhammad Kami nak bunuh dia Lepas tu kami ganti dengan orang lain Tergamak Golongan musyrikin Menawarkan sedemikian kepada Abu Talib Tukar ya? Kamu suruh anak saudara kamu wahai Abu Talib buat mari kepada kami kami nak bunuh dia dan sebab gantinya ni orangnya ganti dengan orang lain mereka datang pujuk supaya Abu Talib bercakap kepada Nabi supaya menghentikan dakwah baginda lalu baginda menyatakan Lau wadau syamsa fi yamini wal qamara fi yasari. Kalau mereka meletakkan matahari sebelah kananku dan bulan di sebelah kiriku. Supaya aku tinggalkan usaha dakwahku ini. Nescaya aku tidak akan tinggalkan sekali-kali. Sama ada aku diberi kemenangan oleh Allah ataupun aku mati kerananya. Abu Talib bila tengok ketegasan Nabi, mengatakan wahai Muhammad pergilah kamu dengan kerja kamu. Aku akan jaga dan aku pelihara kamu. Ini Abu Talib. Tapi Abu Talib mati dalam keadaan kufur. Pasal dia tak mahu petunjuk. Dia tak mahu menerima petunjuk hak Nabi bawa. Buktinya di saat ketika nak mati. Nabi duduk sebelah, pemimpin musyrikin duduk sebelah. Nabi kata ya ammi kullaa ilaha illallah. Wahai bapa saudaraku Katalah aku olehmu La ilaha illallah Supaya aku dapat membela dan beri syafaat padamu pada hari akhirat Pemimpin yang kata Wahai bapa tali Saya ingat sikit ya, Kamu tu siapa Jangan nak mencema duli ya, Pegangan datuk nenek moyang kita selama ni lebih kurang begitulah maksudnya. Maknanya kamu ni orang yang apa pengaruh. Jangan nak mencemarkan pegangan datuk nenek moyang kita. Kalau orang biasa tak apalah dia tak boleh apa. Kamu ni ketua pemimpin. Nak jaga kedudukan tu. Abu Talib tak sanggup nak ucap la ilaha illallah. Tengok. Kerana dia sendiri memilih untuk tidak menerima hidayah. Maka Allah tak ada, tak berilah. Tapi Salman Al-Farisi daripada puncak Parsi sana. Salman Al-Farisi daripada asal menganut agama Majusi, sembah api. Kemudian tertarik dengan agama Nasrani. Dan dia dapat berita tentang kelahiran tentang kebangkitan Nabi akhir zaman. Diberitahu oleh para rahib, tutuk guru di kalangan Nasrani yang pegang dengan kitab asal Injil. Pesan kepada Salman wahai Salman. Kamu pergilah ke sebuah negeri yang tanahnya subur dengan pohon kurma kerana di situ nanti tempat berhijrahnya Nabi akhir zaman. Ha, tahu dah. Nabi akhir zaman ni kalau kamu nak kena dia tak makan pemberian sedekah. Tapi dia akan makan pemberian hadiah. Semua itu diuji oleh Salman. Pergi jumpa Nabi. Bawa kurma. Wahai tuan, ini sedekah daripada saya. Nabi ambil, Nabi terima. Tapi Nabi tak makan walaupun sebiji. Besok awak mari pula kurma. Wahai Tuhan, ini hadiah daripada saya. Nabi terima dan Nabi makan bersama sahabat. Dan rahib itu juga pesan kepada Salman, di belakangnya ada khatamun nubuah. Yang akhirnya dapat dilihat oleh Salman. Dan satu peristiwa ketika di kawasan perkuburan. Nak ceritanya Salman ni, dia nak cari kebenaran. Dia kata agama sembuh api ni tak menasabah langsung, tak masuk akal. Akhirnya ambil, tertarik dengan Nasrani. Yang ada unsur-unsur agama Samawi. Ketika di Madinah, dia sudah ditipu oleh kafilah dagangan. Ya dia daripada satu tempat nak pergi ke Madinah tadi. Janji dengan satu kafilah nak bawa dia ke Madinah. Akhirnya sampai ke Madinah dia jual. Salman. Ya, ditakdirkan Allah begitu. Allah dah atur begitu sekali. Bila dia duduk berkhidmat pada orang Yahudi, di situ dia sudah mencuri dengar orang-orang Yahudi cakap tentang nabi akhir zaman. Lagi yakin dia Segera Nabi berhijrah ke Madinah Dan dia masuk Islam Itu Salman Daripada puncak sana Kerana dia nak kepada kebenaran Allah beri Memang Allah memberi petunjuk Siapa yang dikendaki Dan menyesatkan siapa yang dikendaki Tapi itu semua Atas ikhtiar dan usaha manusia sendiri Allah Ta'ala Maha Adil Allah Ta'ala Maha Mengetahui Siapa yang bersedia untuk menerima dan mahukan hidayah. Allah Ta'ala maha tahu. Allah akan beri. Dan siapa sebenarnya yang tak bersedia? Kerana kepentingan-kepentingan tertentu yang dia nak jaga. Maka Allah sesatkan dia. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa kuasa mutlak Allah. Sesungguhnya, engkau tak boleh beri petunjuk pada siapa yang kau kasih, wahai Muhammad. Ya, Ayat ini turun bila Nabi sedih Abu Talib, tak masuk Islam. Jadi Allah Ta'ala pujuk Nabi, Engkau tak boleh beri petunjuk, wahai Muhammad, pada siapa yang kau kasih. Allah lah yang akan beri petunjuk pada siapa yang dia kehendaki. Dan bukti Bahawa kesesatan ya Allah Yang Allah Ta'ala Sesatkan sebahagian manusia Adalah hasil daripada usia dan ikhtiarnya, Allah Ta'ala sebut Wa ma bihi illal fasiqin Hak sesat tu kata Allah hanyalah orang yang fasik Memang dia tu jenis fasik <tuh> Dia kepada Allah Tidak yakin dengan Allah dengan Islam yang Nabi bawa mereka ni golongan yang fasik ya maka sebab itulah mereka se sesat mereka sendiri tu memilih fasik nak kepada sifat menderhakai Allah maka sebab itu Allah sesatkan mereka kalau mereka nak petunjuk Allah beri ya ini kena faham molek Pasal ada orang yang menyalahkan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sejak azali lagi dah. Dah tertuduh aku lagu ni nak. Kau kata? Dia, tak? ya? dia takdirkan aku ni jadi lagu ni. Sejak azali lagi. Ini Jabariyah. Bukan ahli sunnah wal jamaah. Ya? Jabariyah ni satu golongan yang menyatakan manusia seumpama Kapas. akan bergerak mengikut angin bertiup. Kalau bertiup ke arah kanan bergerak ke arah kananlah dia. Kalau bertiup arah kiri maka ber, ber, berterbangan ke arah kiri lah dia. Makni manusia tak ada usaha apa. Semuanya Allah yang tentukan kepada dia. Allah Taala yang atur semua. Dia tak ada usaha langsung. Tu jabariah. Kalau dariah pula terbalik. Semuanya manusia belaka. Tak ada kaitan langsung dengan Allah Taala. Sedangkan Allah Ta'ala sebut Wallahu khalaqakum wa ma taf'alun Allah yang cipta kamu Dan mencipta apa yang kamu buat Perbuatan kamu tu Allah Ta'ala cipta Kamu yang boleh mencuri tu Allah yang izinkan Tapi Allah izin Atas kehendak Kamu kamu pilih nak mencuri Allah izinkan Tapi Allah tak reda Lepas tu dia kata pula Dan kalau Allah tak, tak izin Pasal apa? Dulu juga. Nah, tahan lah. Waktu aku nak mencuri, patutnya Allah Ta'ala tahan lah. Kalau Allah Ta'ala tahan gitu, apa makna dosa pahala, apa makna syurga ni kau? Betul tak? Apa makna dosa pahala, apa makna syurga ni kau? Syurga ni kau dosa pahala atas kehendak manusia. Dia yang memilih. Ha, biar faham boleh. Jangan sampai menyalahkan Allah Ta'ala ya luar aku mencuri ni bukan kerana aku takdir Allah sangka sejak zaman aku memang aku jadi mencuri kata orang macam ni ambil tuku katok kepala dia kau yang marah eh pasal nak marah Memang sejak azan lagi dah. Ditakdirkan aku katok kepala mu sekarang. Tak boleh marah. Ha ha. Ya tak? Ha, lagu tu. Sesat cerita. Ya Kalau tak, tak habis kita, Ha, baru dia. Baru bagi bagi mikir katak kepala sikit pasal otak dia tak jalan. Memang Allah Taala yang mencipta. Tapi atas usaha dan ikhtiar manusia. Allah Taala boleh nak supaya seluruh manusia beriman nak Allah Taala boleh buat. Eh? Seluruh manusia beriman nak. Allah Taala boleh buat. Allah oh, Ta'ala maha berkuasa. Tapi apa makna? Dosa pahala apa makna syurga ni Sebab itu Allah Ta'ala beri manusia ikhtiar. Pilih. Baik. Jadi Allah Ta'ala sebut. Tidaklah menjadi sesat malaikat orang fasik. Artinya memang dia itu sendiri. Dengan kefasikan dia, maka dia memperlekehkan apa yang datang daripada Allah Ta'ala menyebabkan mereka sesat. Mereka sengaja pilih sesat. Maka Allah sesat lah dia. Ya tak? Allah Ta'ala sesat. Bukan salah Allah Ta'ala. Sebab itu manusia di hari akhirat, mereka tak boleh ya, nak menyalahkan Allah Ta'ala. Rasa segala-galanya sudah diberitahu. Nabi dan Rasul telah diutuskan. Beritahu kalau pilih jalan ini kesudahannya syurga. Kalau pilih jalan ini kesudahannya neraka. Siapa yang pilih? Kamu yang pilih. Allah Ta'ala beri akal. Ya tak? Maka... Wahai Rabbu kami zalim lil ibad. Allah sekali-kali tidak menzalimi hamba-hamba Dia. Tapi hambalah lah yang menzalimi diri dia sendiri. Apa makna fasik? Para ulama tafsir menyatakan ya, Fasik ni asalnya mereka yang derhaka kepada Allah Orang yang derhaka kepada Allah Dan fasik ini juga boleh memberi makna Orang yang kufur Orang munafik dan boleh juga memberi makna orang yang beriman tapi dia haka. Maka dia fasik. Dan nak tahu fasik di sini dengan makna kufur ke? Ataupun dengan makna orang beriman yang asli yang dia haka. Maka kata ulama tengok cerita sebelumnya. Ayat sebelumnya cerita pasal apa? Ayat sebelumnya cerita berkenaan dengan orang yang kafir. Fa'amma alladhina kafaru fayaqulu ma za arada Allah bi hadha mathala cerita orang kafir yang melekehkan apa yang datang daripada Allah mereka ni orang yang fasik kata Allah jadi dia maksudkan al fasikin di sini ialah al kafirun dan juga al munafiqun orang yang kafir dan orang munafik yaitu golongan yang kedua golongan yang ketiga daripada tiga golongan awal yang disebut oleh Allah di permulaan surah Al-Baqarah. Ini kita nak faham, nak tarabur Ya. Ayat-ayat yang kita baca ini. Alladheena yanquduna ahdallah. Kemudian Allah Taala menghuraikan, menyebut ciri-ciri perangai sifat ya, golongan yang fasik ini. Alladheena yanquduna ahdallah min ba'di mithaq. Yaitu Ha, siapa? Orang fasik ni siapa? Ya. Hak yang menolak petunjuk tadi, yang memilih kesesatan sehingga Allah menyesatkan mereka. Ya, perangai mereka, sifat dan PA perangai mereka sendiri yang menyebabkan mereka itu disesatkan oleh Allah Taala. Karena mereka nak sesat. Apa perangai PA perangai, apa eh, sifat perangai mereka? Orang yang fasik itu kata Allah, "Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi." Iaitulah orang-orang yang mencabuli ya, janji Allah selepas dia mem Memetrai memeterai janjian itu. Yang langgar janji setelah berjanji dengan Allah Taala. Ya. Ini tafsirul Quran bil Quran. Al-Quran sendiri yang mentafsirkan Al-Quran. Allah menjelaskan siapa orang fasik yang dimaksudkan di sini. Itu orang-orang kafir yang perangai mereka melanggar perjanjian mereka dengan Allah Ta'ala. Kata ulama yang dimaksudkan daripada orang kafir ini adalah orang-orang Yahudi. Orang-orang ya? Yahudi. Yang disebut oleh Mujahid dan Qatadah tadi. Sebab turun ayat Inna Allah yastahi Allah tak malu bawa contoh seumpama nyamuk adalah ekoran daripada orang-orang Yahudi yang memperlekeh dan mengejek. Mengatakan apakah ini ucapan Tuhan? Apakah ini ucapan ataupun kalamullah? Ya Jadi mereka ni memang orang Yahudi ni terkenal dengan sifat tak pernah menepati janji bukan hanya dengan manusia dengan Allah Taala pun mereka tak tepati. Ya. Jenis janji yang dicapati bukannya ditepati. Apa janji mereka? Khususnya ahli kitab orang-orang Yahudi dan Nasrani. Apa janji yang mereka telah cabuli? Ia telah janji mereka akan beriman dan menolong Rasul akhir zaman apabila muncul. Allah Ta'ala sebut dan surah Ali Imran ayat 81. Dalam surah Ali Imran ayat 81. Wahai orang-orang yang beriman! لما اتيتكم من كتاب وحكمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال ااقررتم واخذتم على ذلكم اصري قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم ال... fasiqun ayat 81 82 surah al imran dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian dari para nabi ingatlah ketika Allah taala mengambil perjanjian dari para nabi manakala aku berikan kitab dan hikmah kepadamu Lalu datang kepadamu seorang rasul yang membenarkan apa yang ada pada kamu. Nescaya kamu akan sungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya. Allah berfirman, "Apakah kamu setuju dan nuni perjanjian dengan aku atas yang demikian itu?" Ha. Apa dia? Akan beriman dan menolong rasul tersebut. Itu perjanjian umat yang terdahulu melalui nabi-nabi mereka khususnya bani israel yahudi dan nasara ahli kitab Pasal nabi-nabi ni -nabi ramai di kalangan bani israel lalu ke kan mereka jawab qalu aqarna kami setuju Allah berfirman Kalau begitu bersaksilah kamu Wahai para Nabi Dan aku menjadi saksi bersama kamu Allah Ta'ala suruh Nabi-Nabi ini jadi saksi Bahawa pengikut-pengikut kamu ni Nanti akan beriman Dan menolong Nabi Rasul akhir zaman Itu perjanjian mereka dengan Allah Melalui para Nabi dan Rasul yang diutuskan kepada mereka. Mereka berjanji, mereka bersetuju untuk beriman dengan Nabi yang akan dibangkitkan di akhir zaman. Faman tawalla ba'da zalik. Sesiapa yang berpaling setelah itu, yakni tak menunaikan janji, faulaika humul fasiqun. Maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Yang Allah Ta'ala huraikan dalam ayat ini. Al-fasikun alladhina yang kuduna ahdallah. Min ba'di mithaqih. Orang yang fasik itu ialah orang yang mencabuli. Perjanjian mereka dengan Allah Ta'ala. Di antaranya janji untuk beriman dengan Rasulullah SAW. Dan Dan menolong baginda. Apa yang berlaku ialah hanya sebahagian kecil sahaja mereka yang beriman, sebahagian besar mereka menentang. Mereka dah lupa janji mereka melalui rasul-rasul terdahulu yang telah diambil oleh Allah Taala bahawa mereka mesti beriman dan menolong rasul ini. Nampak? Ini yang dimaksudkan. Kalau orang Yahudi ni, orang Nasrani, kalau kita nak kata, tak, mereka bukan tak kenal nak. Mereka kenal Nabi lebih pada penduduk musyrik Mekah okay. Alladheena ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum Orang yang kami berikan kepadanya alkitab mereka kenal Nabi macam mereka kenal anak mereka sendiri. Tapi bapa, kenapa mereka ni boleh jadi sesak? Kerana mereka pilih sesak. Kan mereka tak tahu kebenaran. Cerita pasal Nabi ni sejak dahulu lagi. Dan kitab-kitab, Taurah, kitab Injil. Kenal Nabi. Ya? Di mana Nabi akhir zaman dilahirkan. Tempat hijrahnya Tanda dan sifat-sifatnya Anak mereka tak tahu Siapa tahap tu Tapi Konyolkan mereka tak beriman Jadi kita tak seherang lah Orang ngaji tinggi Ngaji Mesir, ngaji Jordan Ngaji agama tinggi-tinggi Tapi lawan Nabi tak seherang lah. Iblis nak tengok syurga Dah tu dahaka pada Tuhan kita nak hayang apa? Tak, pasal ada orang rasa hayang. Ustaz. Hey. Hai. Saya keliru lah Ustaz. Nak kata tak betul ramai juga ulama sokong ni. Ha. Orang dia ngaji azhar, ngaji tinggi belaka, PhD, doktor. Pesara-pesara universiti. Nak kata tak betul, tak nak sabar. Mungkin dia bukan orang jahil. Ngaji agama belaka tak usah heran. Jangan heran. <tip> Ahli kitab duk kelek kitab kulu kili. Ya, yeah? duk bawa kita. <tip> Bukan kau dah baca teori, tengok Nabi depan mata. Betul sungguh macam hak -lah kitab mereka. Inilah dia Muhammad, rasul akhir zaman, tapi mereka boleh lawan, mereka boleh tentang. Apa yang akhirnya? Kalau hok ngaji agama, Buat sekadar teori lah kita Belajar Tak pernah tengok Nabi Pahlawan Nabi Tak ada rasa Ya tak Oh iblis duduk asyur pun Boleh dihaki Tuhan Ya tak Kenapa sifat dia sifat aba wastakbara dia enggan enggan menerima hakikat kebenaran dia tahu kan tahu tapi dia pilih pilih untuk enggan dia pilih untuk enggan dan dia sombong takabur apa makna takabur ramtun nasi wa batarul haqqi itu makna takabur Mempelekehkan manusia Dan menolak kebenaran Itu makna takabur Ramtun nasi wa haqqi Itu makna al-kibru Mempelekeh dan merendahkan manusia lain Rasa dia hebat Macam iblis ha, Dia rasa dia hebat Macam mana aku nak sujud pada Adam Yang dicipta daripada tanah Aku ni api Badai tak sedar api itu mudah dipadamkan dengan tanah. Tak orang dia. Boleh padam dia dengan sebab tanah. Kita simbol tanah. Ya tak? Memperlekehkan manusia. Wabatarul haqqi dan menolak kebenaran. Dia tahu. Dia tahu. Dia tahu bahawa dia salah. Dia tahu kebenaran tapi dia sombong dia angkuh tak terima kebenaran itu kerana kepentingan tertentu yang dia nak jaga dia nak pelihara ini orang yang sombong dia tahu yang pentah suruh sujud ni iblis tahu Allah taala suruh itu adalah kebenaran bukan malaikat suruh Allah taala suruh sujud tapi dia tolak dia tak terima itu sifat sombong, angkuh. Manusia hari ini bukan sekadar abal wastakbara, tambah satu lagi, wastahzaa. Enggan, sombong dan mempelekeh-lekehkan. Merendah-rendahkan. Dahlah sombong tak nak timu hukum Allah Ta'ala. Ta pelekeh pula Allah hukum Allah Ta'ala. Ta Lebih daripada iblis ni. Ha, Iblis ada dua sifat ya. Dua paku ya. Dia tiga paku. Bau ini. Tambah saya lagi. Jadi sifat orang yang fasik yang pertama Allah sebut alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih. Di antaranya janji yang disebutkan dalam ayat 81 82 surah al imran wa yaqta'una ma amara Allah bihi an ciri yang kedua orang fasik ni yang kafir yang kufur ni ialah mereka memutuskan ya apa yang Allah Taala perintah supaya disambung Allah Taala suruh sambung dia pergi putus di antaranya, antaranya hubungan silaturahim hubungan kerabat ahli keluarga mereka memutuskan hubungan itu termasuklah kata ulama ya ayat ini umum termasuklah memutuskan hubungan dengan para nabi dan rasul ya termasuklah memutuskan hubungan dengan nabi dan rasul yang diutuskan termasuk nabi akhir zaman mereka putuskan Patutnya mereka sambung. Dalam arti kata mereka beriman dan ikut. Tapi mereka putuskan itu. Soal Allah mereka tak ada kena mengena dengan ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk juga maksud ayat wa yaqtauna ma amara Allah ayyusal. Pasal ayat ini sebut dengan lafaz yang umum. Ya? Mereka memutuskan apa yang Allah Ta'ala suruh supaya disambung. Umum. Ya? Semua semua perkara yang Allah Taala perintah supaya dihubung lalu diputuskan maka termasuk dalam ayat ini. Termasuklah menghubungkan diri dengan para nabi dan rasul alaihi wassalam dalam arti kata beriman dan menjadi pengikut kepada rasul. Yang ketiga wayufsiduna wayufsiduna fil aqd dan mereka itu melakukan kerosakan kita dah huraikan sifat orang munafik ya dalam ayat sebelum ini wa iza qila lahum la tufsidu fil ard qalu inna ma nahnu muslihun bila dikatakan kepada mereka jangan kamu lakukan kerosakan di atas muka bumi mereka kata bahkan kami nak buat kebaikan kerosakan yang dilakukan yang dimaksudkan di sini bukan meruntuhkan bangunan Melakukan kerosokan bukan dengan pergi bakal sana, bom sana, bom sini. Tidak. Tapi dengan melakukan maksiat. Dengan melakukan derhaka kepada Allah. Itu kerosokan. Sampai satu tahap. Boleh merosokkan akidah. Itu kerosokan yang dimaksudkan. Mereka ini melakukan kerosokan. Ya. Bila dikatakan jangan buat kerosokan, mereka kata, "Dok kami buat ni tujuannya untuk kebaikan. Ya eh, tak? Allah Taala kata arak tu haram. Judi tu haram. Artinya kalau buat ia bawa kepada kerosakan. Kerana dia hak kepada Tuhan. Ada kata dah. Kita buat ni untuk kebaikan. Hasil dia banyak. Hasil dia banyak Membawa pulangan yang lumayan kepada pembendaraan negara Bila negara kaya Pembendaraan kita mempunyai simpanan yang banyak Kita boleh membangunkan negara Kita boleh lengkapkan prasarana yang diperlukan oleh rakyat Kita buat ini untuk kebaikan Sedangkan itu jelas membawa satu kepada kerosakan bila kita kata jangan buat rosak dia kata tak nahnu muslimun kami sebenarnya nak buat kebaikan Bila di, di, di diingatkan supaya laksanakan hukum syariah Allah Dia kata tak kita bukan tak mau ya tapi masa belum sesuai takut nanti rakyat tak faham takut nanti bawa kerosakan tak datuk nanti berlaku huru hara. Macam-macam. Sedangkan hak Allah Taala perintah itulah sebenarnya bawa kebaikan. Tiba-tiba tak laksanakan hukum Allah Taala itu pula itu kebaikan. Itu baling, tebaling. balik. Tuh balik. Ya Ini perangai manusia. Ya Allah tak dedahkan dalam Al-Quran. Ia menjadi salah satu sifat golongan yang falsik. Iaitu golongan kafir dan golongan mona, munafik. Yang kedua, yang ketiga daripada tiga golongan yang Allah sebut di awal surah Al-Baqarah. Seterusnya Allah Ta'ala ingatkan kepada manusia. Kaifa takfuru nabilah. Bagaimana kamu boleh kufur dengan Allah Ta'ala? Yang jadi lagu ini pasal apa? Ya? tidak mahu beriman kepada Allah. Tidak mahu beriman dengan Rasul yang diutuskan. Tidak mahu melaksanakan perintah Allah. Melaksanakan hukum hakam syariatnya. Bagaimana kamu boleh kufur dengan Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Allah ingatkan kepada manusia perjalanan yang mereka bakal lalui. Proses perjalanan manusia. Kamu dahulu tidak ada. Kemudian Allah Ta'ala cipta dan melahirkan kamu ke dunia. Kemudian Allah matikan kamu. Kemudian Allah akan hidupkan semula kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepadanya. Itulah perjalanan kamu, hai manusia. Macam mana kamu boleh kufur dengan Allah? Lainlah kalau kamu lalu ikut jalan lain. Ya? Ataupun kamu habis kerak ya. Hidup atau dunia mati habis itu. Semua yuhyikum, semua ilah itu jauh tak berlaku. Kemudian Allah hidupkan semula dan Allah kembalikan kamu pada dia tak berlaku. Ataupun hidup semula tapi pergi ke lain. Tak pergi kepada Allah Ta'ala. Semayuh ayah bangkit hidup semula tapi tak berlaku tamma ilahi terjaung tak berlaku pergi ke lain tak jumpa dengan Allah Taala kalau macam tu tak apalah nak neraka pun tak apalah nak neraka pun tapi ini jalan yang pasti dilalui oleh setiap manusia tidak ada siapa yang melencong ke lain bermula daripada alam roh alam rahim alam syahadah alam dunia kemudian alam barzakh kemudian alam akhirat ini lima checkpoint tempat alam yang dilalui oleh manusia jadi macam mana kamu boleh kufur dengan Allah kalau ini perjalanan kamu wahai manusia lainlah kalau kamu tak balik jumpa dengan aku tak apalah Lainlah kamu tak mati. Ya tak? Kita tengok dia tu, Ya Allah, macam tak mati. Kita tertajana, dia ni mati ke tidak? Ya? Derhaka kepada Allah, merendah-rendahkan hukum syariah Allah, buat maksiat, kejar dunia siang malam, tak ada masa langsung dengan agama, dengan tanggungjawab dia, taat kepada Allah, kita tertanya-tanya dia ni tak mati barangkali. Tak mati Ya. Kumpul kekayaan. Rumah besar. Bukan salah rumah besar. Ya. Maksudnya, mengejar dunia, membina kekayaan, membina dunia, sehingga lupa kepada akhirat. Eh, tahu-tahu mati juga. Nak kadang mati. Siapa yang berita fulan bin fulan mati dah. Dah mati juga. Kan tak mati. Harta jutaan bilion. Tiba-tiba mati. Nak ke duit banyak tu tak mati. Mati juga. Ah. Siapa mati? Dalam menteri. Dalam menteri mati kau. Akan tak mati. Nak kira ayat biasa dia mati. Ha. oh. Ela. Sultan Ago mati. Lah, nak kan kita ayat hamba hamba, dia kita kata. hamba yang hina ini yang mati. oh, hak atas mati juga. Walaupun kekayaan atas nak atas kemahuan dia, nak apa? Semua boleh. Ha. Huh. Hebat. Tahu-tahu mati juga. Tak ada tuan sekalian. Tak ada apa dunia ni. Jadi itu kalau itu perjalanan kamu. Macam mana kamu boleh dihaka kepada Allah? Macam mana kamu boleh kufur kepada Allah? Ini Allah ingatkan kepada manusia. Dia memang manusia yang lupa akan asal usul dia. Dan ke mana dia nak pergi. Biasa manusia lupa perkara inilah yang menimbulkan masalah. Disiplin hidup dia dengan Allah Ta'ala. Macam pelajar di sekolah lah. Ya tak? Pelajar di sekolah. Yang tak tahu apa tugas tanggungjawab dia pergi sekolah. Dan tak ada cita-cita. Tak ada. Apa kita kata? Ya? Apa dia punya? Matlamat. Cita-cita dia apa? Nak jadi Apa? Dia pergi sekolah, pergi lah. Biasa pelajar yang macam ni lah menimbulkan masalah disiplin di sekolah. Dia tak tahu apa tujuan dia pergi sekolah. Dan apa matlamat yang dia nak capai bila dia pergi sekolah. Dia nak pergi ke mana lepas ni? Tak ada, tak, tak fikir pun. Bila manusia tak tahu apa tanggungjawab dia mari ke dunia. Dan lepas ni nak ke mana? Apa matlamat hidup dia ni? Matlamat dia dunia ke akhirat? Kalau matlamat dunia, Rosak kalau lama hidup di akhirat dia akan selamat. Jadi ini yang diingatkan oleh Allah. Allah Taala sebut summa ilaihi turjaun. Kadia biasa saya sebut sebelum ini. Kemudian kepadanya kamu dikembalikan turjaun. Allah Taala ada sebut dengan lafaz tarjiun. Kamu kembali. Tarjiun maknanya kamu sendiri balik. Tarji'un maknanya kamu sendiri yang bangkit dan kembali kepadanya. Artinya kalau kamu tak nak balik pun tak apa. Ya. Tarji'un kamu akan balik. Tak balik pun tak apa. Atas pilihan kamu sendiri. Itu kalau tarji'un. Tapi bila Allah Taala sebut turja'un kamu dikembalikan. Maknanya sama ada kamu nak ke tak nak ke bersedia ke tak bersedia ke ya ada bekalan ke tak ada bekalan ke kamu tetap akan dikembalikan pasal bukan kamu sendiri yang buat keputusan balik atau tak balik kamu dikembalikan Allah yang kembalikan kamu kamu pasti akan dihidupkan semula dan dikembalikan kepadanya itu terjaun kamu dikembalikan Bukan tarji'un yang membawa maksud kamu kembali. Kamu kembali maknanya dia sendiri balik. Tak? Ada bukan gitu. Tapi turja'un kamu dibawa balik. Kamu dikembalikan. Sama ada kamu bersedia ataupun tidak. Sama ada kamu mahu ataupun tak mahu. Dan akhir sekali. Ayat yang kita baca tadi. Allah Ta'ala berfirman. Hwaaladhi khalaqalakum ma fil ardi jamia. Thumma istawa ila al-samai fasawahun sabag samawat. Wahyu bi kulli shayin alim. Allah Taala menunjukkan kebesaran dan kekuasaannya. Dialah yang mencipta apa yang di bumi semuanya untuk manfaat kamu wahai manusia. Sumastawa ila samak. Kemudian dia bersemayam ke arah langit. Fasawahu nasabah samawat. Lalu Allah sempurnakan kejadian tujuh lapisan langit. Wahwa bi kulli shayin alim dan dialah Allah yang maha mengetahui akan setiap sesuatu. Ayat huwa alladhi huwa alladhi khalaqalakum ma fil ardi jami'a menjadi dalil kepada ulama bahawa setiap sesuatu yang ada atas muka bumi ini adalah harus kepada kita melainkan jika ada dalil mengatakan ia haram. Maka timbulah kaedah fiqah al-aslu fil asyai al-ibahah. Asa sesuatu itu adalah harus sehingga ada dalil kata dia haram. Artinya Islam itu luas Atas dunia ni boleh berlaku. Harus berlaku. Kecuali jika ada ayat, ada hadis kata dia haram. Jadi tak banyak. Air atas dunia ni halal berlaku. Harus berlaku. Malaikan jenis air ha, ha, apa ni ha, ayat Quran ataupun hadis kata haram. Dah berapa je haram? Kan? Boleh bilang ke jari tak? Ya? tak? Makanan atas dunia ni halal belaka. Haru belaka. Sehingga ada dalil yang menunjukkan dia itu haram. Berapa je haram? Maknanya kebaikan ya Allah Sebab itu ayat lepas ni ayat cerita pasal khalifah. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya. Jadi manusia yang diamanah di khalifah ni Allah Taala permudahkan segala apa yang atas dunia ni adalah untuk kebaikan untuk diuruskan dengan baik diharuskan oleh Allah mereka beberapa perkara yang Allah sebut ni tak boleh ini tak boleh ini haram nampak tak banyak ah tak banyak semua haiwan atas dunia boleh makan malaikat bila ada ayat Quran ataupun hadis-hadis kata dia tak boleh makan dan hadis itu pula ada sebut secara jelas nama binatang dan ada sebut secara kaedah Di antaranya kaedah Al-Khabaiz Jenis binatang yang dipandang keji dan jijik Oleh perasaan bangsa Arab Kerana ketika eh, ayat, eh, kerana, eh, kerana Kepada mereka lah wahyu diturunkan Dalam bahasa mereka Dan pada saat itu Ya tak yang dia yang yang dirasakan jijik walaupun Quran tak sebut hadis tak sebut secara tepat nama binatang tapi yang dilihat suatu yang jijik ya ha kaedah menyebut ya uh, apa uh, uh, telur ya tak? daripada binatang yang suci walaupun tak dimakan maka ia dihukum su suci telah penyu. Ya tapi telah cicak makan tak? Dia suci, dia tak naji Faham tak? Bakai najis lah. Tak kira lembu pun najis kalau bakai. Ya, itu kaedah. <laughs> kaedah. Ya, tapi boleh makan tak? Ah, tak boleh. Pasal dia masuk dalam kategori al-khabaith, suatu yang jijik. Ya tak? Macam anak-anak, sesuatu yang jijik. Ha. Jadi ada nas sebut secara jelas nama binatang, nama perkara itu dan ada sebut secara kaedah. Ya tak? Kaedah. Ha. sebab itu dah kaedah-kaedah ni yang menyebabkan berlaku khilaf di kalangan ulama eh. Ya tak? Ha. berlaku khilaf. Dan itu keluasan kepada kita. Ya. Tak? Ha. Pasal nas tak sebut secara soreh, secara jelas terhadap sesuatu perkara. Jadi asal sesuatu hukumnya harus Sehingga Dali ada sebut kata hak, haram. Sebab itu ada pandangan. Dan isu halal haram yang dikeluarkan oleh Jaki ni. Sepatutnya Jaki buat keluar logo haram. Bukan logo halal. <laughs> Pasal halal ni banyak. Jadi hak mana dah halal tu saja yang, di, yang diletakkan. Jadi hak tak ada logo haram tu halal. <laughs> Ha, ada pandangan sebut begitu wallahu alam biar orang kajilah hmm. lah <laughs> ialah pasal benda-benda semua ni atas dunia ni benda semua perkara haram belaka asal bumi ni suci sehingga ada dalil yang menunjukkan dia nak, najis tak apalah duduk mana pun bayanglah walaupun tengok anjing berkeliaran ada tengok dia buang air situ ada tengok menyebabkan dia najis tak tak nampak saya yakin. Maka kekal hukum dia su suci. Asalnya begitu. Manusia begitu juga. Asal manusia ni baik. Adil. Sehinggalah ada bukti sebaliknya. Mengatakan dia itu tidak ha? adil. Jadi saksi. Orang duduk cakap sekarang ni kan. Nak cari kat mana saksi adil. Untuk dibawa ke mahkamah. Siapa saksi adil sekarang ni? Nah. Kalau kita baca enakmen kanun jenayah syariah atau ada sebut Ketika bicara bak saksi Semua manusia adalah adil Sehingga dibuktikan sebaliknya Selagi pihak peguam bela Atau pendakwa raya Tidak boleh membuktikan saksi yang dibawa Dia adalah fasik Maka kekal dia adalah adil Kecuali pihak pendakwa Atau peguam bela kata Saksi yang awak bawa ni tak pernah semayang Buktinya gini gini, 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 gini. Betul, sambung. Ah ha, barulah kata fasik. Tak layak jadi saksi. Dia dah hak pada ibu bapa dia, tak pernah layan. Tengok ni senarai ni. Senarai rumah di kebajikan ni. Amak dia ada. Saya pergi cek sendiri tanya mak dia kata tak pernah datang apa. Raya pun tak mari. Huh. Ni anak dia kau. Pak mak dia tak mengaku anak. Ni saksi yang dibawa oleh pihak peguam bela. Ni bukti, Dia fasik ha. kalau buktikan dia fasik pasal apa? Ya, fasik Jadi asal manusia ni adil. Sehingga dia sebaliknya Maknanya luas Betul tak? Sebagai pihak Pengawal, pendakwa dan uh, Peguam bela Tak boleh buktikan sebaliknya Kekal dia adil Bukan manusia semua fasik Mereka jika dibuktikan adil Tak gitu Kalau gitu jadi sepik lah Sepik tak? Nak buktikan dia adil Sepik lah Jadi beban membuktikan dia fasik Itu atas Pendakwa ataupun Peguam bela Kalau tak boleh Kekal dia adil huh? adil Inilah islam itu keluasan dalam Islam ya semua perkara bumi suci mereka dalil ada kata dia menajiskan sesuatu perkara makan minum semuanya haram mereka dalil kata haram manusia semuanya adil mereka dibuktikan sebab ini dia tu fasik ini Islam kemudian Allah taala sebut Semastawa ila sama Fasawahuna sama'a samawat. Allah bersemayam ke langit. Kalimah istawa ni menjadi perbahasan. Dia di antara ayat mutasyabihat. Ya, mutasyabihat. Bersemayam Allah Taala al-istiwa. Kita tak boleh nak bahas panjang. Lagu mana bentuk? Karena ini selayaknya bagi Allah yang Maha Agung tak sama dengan makhluk. Imam Malik pernah ditanya. Ya, tentang al-istiwa Allah Ta'ala ni. Istiwa Allah Ta'ala ni. Al-Rahman alal awsistawa. Al-Rahman Allah bersemayam di atas arash. Lagu mana bersemayam? Berada di sengah sana arash Allah Ta'ala. Imam Malik pernah ditanya tentang al-istiwa. Kata Imam Malik, al-istiwa'u ma'lumun. Wal-kaifiyatu majuhulah. Wal-imanu bihi wajibun was-su'al anhu bid'ah istiwa ya itu adalah maklum kita sedia faham nah kita faham apa itu al-istiwa bersemayam berada di satu tempat yang tinggi kita faham itu makna al-istiwa ya berada di satu tempat yang tinggi itu istiwa makna dia kita faham tapi wal kaifiyatu, bagaimana cara istiwa Allah Taala majhul, kita tak tahu. Kalau tahu, itu bukan Tuhan. Mana? Kalau kita boleh gambarkan lagu mana istiwa Allah Taala, itu bukan Tuhan. Kerana Tuhan tak sama makhluk mukhalafatul hawadis. Nampak? Wal kaifiyatu majhul. Cara lagu mana istiwa itu berlaku, kita tak tahu. Wal iman bihi wajibun. Istiwa Allah Taala itu kita wajib beriman. Memang Allah Taala istawa. Ngapa tak? Istawa pada Allah Taala itu wajib kita beriman. Memang berlaku. Tapi lagu mana kita tak tahu. Wasu banyak tanya tentang perkara itu bidah kata Imam Malik. Jadi jangan banyak tanya. Ya? Ah ha, nampak tu. Ini termasuk ayat mutasyabihah Ya, yang tak jelas dari segi makna yang kalau bahas banyak-banyak jadi keliru. Ya, asal nak faham, asal hak memang tak faham dah, bertambah lagi tak faham. Ya Ha, kita beriman saja. Ya, bahawa Allah itu istawa. Lagu mana? Itu selayaknya bagi Allah yang Maha Agung, yang Maha Berkuasa. Kemudian Allah cipta langit. Fasawahunna. Allah Taala cipta dan melengkapkan kejadian langit. Ya, tujuh langit. Sab'a samawat, tujuh langit. Ya, Langit Allah sebut secara jelas dalam Al-Quran Sama-sama Bumi tak ada Dalam Al-Quran tak sebut secara jelas Bahawa bumi ada tujuh lapis Tak sebut secara jelas Tetapi Hadis-hadis ya, um, yang diruayatkan Ada menyebut Maka ulama' buat kesimpulan Bumi juga ada tujuh lapis mana tujuh petala langit wa huwa bi kulli alim dan dialah Allah yang maha mengetahui akan segala sesuatu. Wallahu alam. Mudah-mudahan kita mengambil pengajaran dan iktibar daripada ayat yang kita bacakan tadi. Ya kita panjang sikit malam ni tak apa nak berhabis juga pasal bulan depan Ramadan dah. Ha, jadi kita tak sempat nak bacalah. Sedai lah kita jumpa kita berhenti ayat sini. Ya. Akan datang ni cerita berkenaan dengan khalifah. Yang Allah Taala cipta manusia untuk jadi khalifah di atas muka bumi. Setelah Allah Taala cipta tiga jenis perangai manusia, kemudian Allah Taala sebut tugas tanggungjawab manusia atas muka bumi ini sebagai khalifah di atas muka, di atas muka bumi Allah Taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الصراط المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهد قومنا فانهم لا يعلمون ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اهدنا بهدايه القران وارفع درجاتنا بفضلة القران وكفر عنا سيئاتنا بتلاوه القران وادخلنا الجنه بشفاعه القران ونجنا من النيران بحرمه القران يا ذا الفضل والاحسان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين seperti mana biasa tuan-tuan sekalian ya uh, sumbangan uh, untuk kebajikan fakir miskin